A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Kita lihat nama nama. Hah, cara pergi dia? Hah, cara. Kita pergi ke itu dulu. Sorry, kalau pergi dia. Babu, jangan cakap. Eh, babu, ni aku. Nah, babu aku duduk. Ni aku pa. Ni babu. Babu. Budi papa ni dah. Budi papa ni dah. Kau jodoh. Eh, aku jodoh. Mama terbeda. Itu dia. Tangan kita. Beda. Namokar. Mama didi. Chalo. Mama didi. Namokar. Ame samasta donga bose gite ru chabe. Donga gode gala gudiaro. Ekta.
देखा जाऊनी बहुत इरे मम्मी के दवा हां कछे